Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya, Hafizah Munirah Mahrab. Berita utama, pembinaan muzium di beberapa bahagian di Sarawak merupakan salah satu daripada master plan dalam membangunkan negeri ini. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Mazhari Tun Dato' Abang Openg berkata, keberadaan muzium penting sebagai tempat menyimpan khazanah milik setiap bahagian termasuk sejarah pembangunan dan cara hidup masyarakatnya. Di sini kita mendirikan muzium kerana banyak khazanah yang berlaku di bahagian Limbang. Tadi saya melihat beberapa artifak dan juga gambar yang mencerminkan cara hidup yang berlaku di Limbang ini. Ada something special. Umpamanya tadi ada dilihat bagaimana perhubungan di antara Limbang dengan Brunei melalui sungai dengan kapal yang agak unik desainnya. Dan selain daripada itu, beberapa juga corak hidup masyarakat yang ada di Lawas. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Muzium Limbang pada Khamis. Tambah beliau lagi, muzium ini juga akan menjadi satu rujukan akademik tentang sejarah yang pernah berlaku di bahagian Limbang. Terdahulu dalam ucapan perasmiannya, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Zuhari memberitahu Kerajaan Sarawak telah menyediakan peruntukan bagi membina muzium supaya ia menjadi peringatan bagi generasi sekarang dan akan datang. Ujar beliau lagi, di dalam muzium terdapat arkib yang menyimpan khazanah dan rekod-rekod lama yang menjadi tempat rujukan. Umpamanya mengenai dengan Malaysian Agreement 63. Saya telah mengantarkan peguam kita ke London. Dan mereka pergi ke mana tempatnya? Archive Museum. Di mana rekod-rekod disimpan. Dan sekarang ini sebabnya dah lebih 50 tahun, boleh dibuka. Tidak ada rahsia lagi. Dan kita mengambil data dan maklumat daripada Archive Museum. Sebab itulah, apabila kita berbincang dengan MA63, kita mempunyai fakta yang betul dan melalui rekod-rekod yang tersimpan dalam muzium. Manakala Dato' Patinggi Tan Sri Abang Zuhari turut merasmikan Jejantas Kuala Kubu yang menghubungkan waterfront Limbang dengan Muzium Limbang. Sementara itu, Premier Sarawak berkata dalam memastikan Sarawak terus membangun, setiap bahagian dan daerah di negeri ini akan terus diberikan perhatian sama rata dalam sebarang agenda pembangunan. Menurut beliau, ketika ini telah ada beberapa agensi yang diwujudkan seperti Agensi Pembangunan Wilayah Utara NRDA, Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA, Agensi Pembangunan Betong dan Agensi Pembangunan Delta Rajang. Konsep pentadbiran sekarang ini adalah decentralisation. Kita empower bawah dan cara kita membangun ialah dari bawah ke atas, bottoms up. Apa dikendaki orang bawah, rakyat jelata, kita menjadikannya sebagai dasar dan kita laksanakan. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Zuhari turut menjelaskan cadangannya untuk mewujudkan dana berdaulat adalah sebagai satu langkah simpanan peruntukan dana untuk masa depan. Ujarnya, Sarawak merupakan negeri pertama di Malaysia yang menubuhkan dana berdaulat ini dan ia akan diuruskan dengan penuh berintegriti. Niat saya ialah satu hari kita mempunyai dana di mana kita boleh memberi pendidikan secara percuma di peringkat universiti kepada anak Sarawak. Ini niat saya. Whether I can do it or not, I leave it to God. But that is my ambition. Berita seterusnya. Kerajaan melalui Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia MOTEC akan bantu mempromosikan daerah Bario kepada dunia luar. Menterinya Dato' Sri Nancy Shukri berkata, agensi di bawah MOTEC yang bertanggungjawab mempromosikan sektor pelancongan di Malaysia iaitu Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia MTPB akan membantu dalam aktiviti promosi ini. Beliau berkata demikian dalam majlis penutupan Pesta Nukenen Bario 2022 di Dataran Bario baru-baru ini.
Sementara itu, jelasnya Pesta Nukinen dan Tanah Tinggi Bario mempunyai potensi untuk bantu menjadikan Malaysia destinasi percutian pilihan dan destinasi ekopelancongan dunia selaras dengan dasar pelancongan negara MOTEC 2020-2030 yang memfokuskan kepada pelancongan pengalaman. Datuk Seri Nancy memberitahu MTPB bekerjasama dengan stesen televisyen tempatan dan antarabangsa untuk menghasilkan travelogue dan video promosi serta memanfaatkan media sosial untuk meningkatkan keterlihatan di seluruh dunia. Di samping itu, Ahli Parlimen Batang Sadun itu berkata penganjuran Pesta Nukinen Bario dan program seumpamanya adalah salah satu cara untuk mempromosikan makanan, kebudayaan dan adat resam masyarakat Kelabit yang masih mengekalkan tradisi mereka. Dalam perkembangan lain, polis telah menahan 358 suspek dengan 330 daripadanya ialah suspek lelaki dan 28 suspek wanita dalam operasi Tapis Khas bagi membanteras penyalahgunaan dadah di seluruh Sarawak dari 27 hingga 29 Julai lepas. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri, sebanyak 9 seksyen kesalahan telah dikesan dalam operasi tersebut. Hasil operasi ini juga telah menangkap 4 orang sokan dadah usia dalam lingkungan 27 hingga 47 tahun yang disiasat di bawah Seksyen 3 Bekat 1 Kaitan dalam bahaya langkah-langkah 3 khas nombor 85. Manakala selamai 8 orang penagih tegar telah dikenal pasti untuk yang ditenangkan di bawah Seksyen 39C atas dalam bahaya sambungan kedua yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang dari 5 tahun dan tidak lebih dari 7 tahun dan sematan tidak lebih dari 3 jika disabitkan kesalahan. Beliau berkata demikian dalam sidang media Ops Tapis Khas Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN di Pusat Media JSJN Ibu Pejabat Polis Kontijen IPD Sarawak Kuching pada Khamis. Mengulas lanjut, Datuk Muhammad Azman berkata 155 serbuan dan pemeriksaan telah dilakukan di pelbagai tempat seperti kawasan perumahan, kawasan pinggir hutan, kebun dan lain-lain tempat yang digunakan untuk aktiviti penyalahgunaan dadah di mana ia menghasilkan 343 tangkapan. Dan bagi rampasan sepanjang operasi ini berjumlah 69,608 gate 50 sen iaitu 131.47 gram sabu, 34 pokok ganja, 1.85 gram ganja, 1.5 liter air ketum. Rampasan dadah tertinggi dilakukan di Jalan Sibu bernilai 56,420 diikuti oleh Kuching bernilai 4,970 dan Miri 4,576 dan diikuti oleh lain-lain daerah. Tambahnya lagi, sebanyak 308 kertas siasatan dibuka dalam tempoh operasi ini di mana 23 kertas siasatan atau 7% daripadanya telah dituduh di mahkamah manakala bakinya masih dalam siasatan. Sementara itu, katanya dalam tempoh antara 1 Januari dan 31 Julai 2022, JSJN Sarawak merekodkan tangkapan sebanyak 5,491 orang dan merampas pelbagai jenis dadah bernilai lebih RM9 juta serta menyita harta bernilai lebih RM1.9 juta. Laporan berita diteruskan dengan Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Sarawak yang akan menawarkan pelbagai pengisian program berbentuk perkhidmatan serta pelbagai tarikan lain kepada pengunjung yang hadir yang merupakan kesinambungan kepada penganjuran 100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia yang diadakan di 14 lokasi di seluruh negara bagi memastikan setiap lapisan masyarakat dapat memahami serta menghayati konsepnya dengan lebih jelas di mana ia menitikberatkan keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Ikuti laporan wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS yang meninjau persiapan di lokasi program pada Khamis. Segala persiapan akhir untuk Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Sarawak kini sedang dilaksana bagi memastikan program berjalan dengan lancar. Hari ini apa yang dapat kami kongsikan, kontraktor dilantik serta para petugas yang terlibat sedang melakukan persiapan akhir sebelum bermulanya program ini.
Menurut Wakil Pengurus Program Ketiga di TMUI, persiapan mereka kini telah mencapai 90% sedia untuk menerima para pengunjung. Untuk so far untuk hari ini, alhamdulillah kita dah siap. Kita hampir siap keseluruhan lah elemen yang ada dalam Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia. Okey, untuk Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia kali ini kita mempunyai hampir 200 booth yang melibatkan kementerian, iaitu pihak agensi, juga daripada usahawan lah. Kita mempunyai banyak booth usahawan IKS, kita ada Jualan Keluarga Malaysia, kita juga ada pameran agensi which is daripada pihak-pihak kementerian lah, untuk untuk diorang mengetengahkan apa yang diorang sampaikan kepada rakyat lah. Dan juga kita juga mempunyai perkhidmatan bas bergerak which is adalah perkhidmatan mobile bergerak menggunakan seperti JPN, jadi orang boleh buat kad pengenalan secara terus. Kita di Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia ini kita menempatkan elemen yang memberi direct service kepada rakyat lah. Program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Sarawak bakal dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada Ahad dan akan turut dihadiri oleh Premier Sarawak Datuk Patimji Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari dan Datuk Abang Upin. Jangan lupa untuk datang ke sini esok di Dataran Perayaan Kuching bermula dari jam 9 pagi hingga 9 malam. Saya Nerissa bersama rakan setugas Nur Nabila dan Matthew. Salam UGAS. Sementara itu, konsep Keluarga Malaysia yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada 22 Ogos 2021 bukan sekadar retorik tetapi ia melambangkan kebajikan dan kepentingan rakyat terus dipelihara seperti menjaga sebuah keluarga. Oleh itu, Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia yang akan diadakan di Dataran Perayaan Petrajaya Kuching pada 5 sehingga 7 Ogos ini dilihat amat bertepatan sebagai platform mendekatkan lagi rakyat dengan agensi kerajaan. Sehubungan itu, wartawan UKAS telah menemu bual beberapa wakil dari pertubuhan bukan kerajaan NGO untuk mendapatkan komen mereka berkenaan program tersebut. Pada Jumaat ini, 5 Ogos 2022, siri Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia akan sampai di Kuching, Sarawak yang akan diadakan di sini, Dataran Perayaan Petrajaya selama 3 hari sehingga 7 Ogos 2022. Pelbagai program yang menarik akan berlangsung pada hari tersebut antaranya kaunter perkhidmatan pelbagai kementerian dan agensi terus kepada rakyat. Bukan itu sahaja, bagi segmen jualan keluarga Malaysia dan gerai usahawan ini sekaligus akan membantu mengembangkan perniagaan usahawan kecil dan sederhana. Seperti yang dikatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia akan memudahkan rakyat di setiap negeri mendapatkan maklumat terus mengenai bantuan dan perancangan yang ditawarkan kerajaan. Oleh itu, kami ingin tahu apa kata rakyat khususnya di Kuching mengenai Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia. Bukan sahaja ingin mengetahui pendapat mereka, malah harapan mereka selepas jelajah ini. Jom. Program Aspirasi Keluarga Malaysia kini telah berada di negeri Sarawak. Ini merupakan jelajahan yang ketujuh, negeri yang ketujuh yang dibuat program seperti ini. Jadi dengan adanya program ini sangat baik sekali kerana dengan ada hubungan ada konsep keluarga Malaysia, mungkin pendekatan antara rakyat dan juga pihak kerajaan boleh saling berhubung, itu jadi rapat. Dengan adanya konsep satu keluarga, insyaAllah dapat menyelesaikan masalah yang timbul. Selain pada itu, kita lihat program ini begitu baik sekali ya. Jadi kita tahu Sarawak mempunyai pelbagai kaum berlatar belakang agama yang berlainan, tetapi semangat keluarga Malaysia itu sudah lama berada di hati dan naluri orang-orang di negeri Sarawak. Jadi kita kekalkanlah perpaduan dan keharmonian selama-lamanya. Kita di Sarawak patutnya bersyukur dengan keadaan politik semasa dan juga konsep yang diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri merupakan satu konsep yang amat sesuai dan baik sekali ya,
terutama di untuk rakyat di negeri Sarawak. Bagi kami, Karnival Aspirasi Keluarga Malaysia Tok wajar diadakan sebabnya banyak program yang telah disediakan, sebagai contoh Karnival Kerjaya. Selepas pandemik COVID-19 Tok, seperti yang kita tahu, banyak orang yang dah hilang pekerjaan, apa semua. Jadi Karnival Kerjaya Tok setidaknya ada menyediakan temu duga secara langsung dengan majikan. Setidaknya ada juga beri bantuan penyediaan resume dan kaunseling kerjaya. Sidak penganjur juga ada menyediakan perkhidmatan bas percuma kepada orang yang diam sekitar Kuching dan Semarahan. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita pergi ke Karnival Aspirasi Keluarga Malaysia di Kuching. Bagi kami, sidi jelajah Inspirasi Keluarga Malaysia pada 5 hari bulan sampai 7 hari bulan berlangsung di Kuching, Stadium Kuching. Makna bermakna kepada semua seluruh rakyat Malaysia, terutamanya di Sarawak lah, sebabnya dapat membantu membagi rakyat melalui maklumat serta bantuan-bantuan dan perancangan yang ditawarkan oleh kerajaan Malaysia. Program macam tu memulai pola lagi lah, sebabnya dapat memupuk semangat perpaduan antara kaum dan juga keluarga saling bantu-bantu. So apa tunggu lagi, kita datanglah ke Karnival Inspirasi Keluarga Malaysia. Selanjutnya, sambutan Hari Kebangsaan pada tahun ini bakal disambut dengan meriah setelah 2 tahun negara menghadapi wabak COVID-19. Ikuti tinjauan wartawan-wartawan UKAS di lapangan mengenai reaksi orang awam berkenaan sambutan tersebut yang bakal diadakan pada hujung bulan Ogos ini. Sambutan Hari Kebangsaan jatuh pada 31 Ogos setiap tahun sejak 1957 bagi mengingati kemerdekaan tanah air daripada jajahan kuasa luar. Sambutan Hari Kebangsaan 2022 yang bertemakan Keluarga Malaysia Teguh Bersama beri gambaran tentang penghargaan kepada kesungguhan warga Malaysia dalam mengatasi segala rintangan semenjak pandemik COVID-19 melanda sejak 2 tahun lepas. Hari Kebangsaan merupakan hari yang dinanti-nanti kita punya. Jadi, saya kini berada di sekitar Saraya, Cik, bagi meninjau serta mendapatkan reaksi orang awam berkenaan dengan sambutan Hari Kebangsaan pada kali ini. Walaupun saya bukan di Sarawak, harapan saya bagi kerajaan di Sarawak, saya harap tahun ini adalah satu perayaan atau sambutan yang lebih baiklah, sebab 2 tahun kita terlibat dengan pandemik COVID. So, tiada sambutan. So, saya harap demo tahun ini dapat meningkatkan semangat di kalangan orang-orang muda. Bagaimana nak menghargai pengumuman dan jasa dan tahu apa arti kemerdekaan. Dan saya harap sama kita, sama-sama orang muda ni saling membantu kerajaan, membantu pemimpin-pemimpin kita supaya kita dapat apa yang hasil daripada bantuan kita, bantuan yang kita berikan kepada kita. Okey, itu sahaja. Berkenaan sikap bagi semua saya, semangat saya adalah untuk memperjuangkan kemerdekaan, maksudnya untuk keharmonian, keamanan untuk semua rakyat, rakyat yang mahu kedamaian dan juga untuk kepentingan rakyat, bukan cuma untuk kepentingan diri sendiri. Dan juga kemerdekaan ini haruslah kita merdekakan every tahun, tiap tahun. Sebab apa? Ianya akan memupukkan, menimbulkan lagi semangat kemerdekaan rakyat Sarawak. Sebagai rakyat Sarawak juga, bagi memupuk ataupun semangat kerjasama Hari Kebangsaan itu, bagi ibu bapa, sebagai contohnya, kita memak anak-anak kita di musim Sarawak, dia jalan, maksudnya dia tidaknya memahami kepentingan ataupun macam ni perjuangan. Orang-orang dulu yang berjuang demi kemerdekaan Sarawak, bahkan dekat Malaysia sekalipun.
Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. Hashtag menyebar fakta, salam Lukas.